Kerjasama kerajaan perpaduan ini mesti berpandukan prinsip. Prinsip apa dia? Prinsip perlembagaan persekutuan. Yang pertamanya, Islam agama persekutuan. Perkara tiga dalam perlembagaan persekutuan. Dia tanya saya, DAP boleh setuju? Saya kata, Dato' Sri, sejak kita kawan dengan PAS dulu pun kita dah committed dan tanda tangan ni. Kalau dulu kita kawan dengan PAS, semua DAP ni baik. Perkara dua, kedudukan orang Melayu. Perkara 153, Presiden UMNO tanya, DAP boleh setuju? Saya kata, Dato' Sri, perjuangan kita bukan nak melawan mana-mana kaum. Kita nak angkat status sosioekonomi rakyat Malaysia. Yang miskin mesti dibantu. Kita dah pastikan rakyat Malaysia yang miskin, kita angkat sosioekonomi mereka. Perkara ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu apa masalah dengan kita? Tak ada masalah. Sebab kaum Tionghoa Malaysia ni berasa bangga kita boleh berbahasa dalam pelbagai bahasa. Ini keunikan Malaysia, keindahan dalam negara kita. Perkara keempat, kedudukan institusi-institusi Raja-Raja Melayu. Apabila kita bentuk kerajaan perpaduan yang di-Pertuan Agong menitahkan semua parti-parti yang ada wakil dalam parlimen bekerjasama, ketepikan persekitaran, ketepikan perbezaan, tubuh kerajaan perpaduan. DAP, parti pertama cakap dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim, kita sokong. Kerjasama dengan mana parti pun tak ada masalah. Sebab yang penting kita nak negara stabil, kita nak politik yang stabil. Itu komitmen kita.